Assalamualaikum, salam sejahtera guys. Saya Ashraf Zulkifli kat sini. So macam biasa, saya ada penjual kereta import Recon terpakai daripada Japan dan UK. So hari ni kita nak tunjuk korang beberapa unit untuk Honda Odyssey. So first kita akan jump pada Honda Odyssey Absolute, okay, Advance. So tahun 2017. Okay, saya baru sampai. So ada beberapa unit yang baru sampai. So kita fokus pada satu dulu. So untuk Honda Odyssey Absolute Advance, okay, tahun 2017, special. So white colour. So kereta baru sampai, so condition yang sangat-sangat cantik. So ini condition kereta dia. So kita tunjuk pada penggemar-penggemar Honda, okay, dan masuk Honda Odyssey, eh. So kita ada beberapa unit Honda Odyssey yang baru sampai. So sangat limited, tak banyak, tapi kita ada ready stock untuk korang. So yang ni adalah grill bagian depan untuk Honda Odyssey ni. So lampu depan ada xenon light, okay, korang boleh nampak dekat sini. So ini adalah Honda Odyssey 2017. So ada xenon light dan juga spotlight. So lampu semua masih cantik lagi. Saya akan recon ke semula nanti selepas dan approve I confirm unit. So condition chart semua masih cantik, korang boleh nampak complete. So ini untuk bahagian depan kereta ni. So dia dilengkapi dengan sport ring 18 inci. So boleh nampak kereta macam ni. So 18 inci, okay, 4 disc brake depan belakang. So saya akan tunjuk untuk korang condition overall, eh. So dia ada full absolute body kit, okay. So absolute body kit complete. Ini bahagian belakang kereta ni. So lampu sangat cantik. So ada full absolute body kit, eh. Korang boleh nampak dekat sini. So condition yang asal, okay. So dia punya body kit ada chrome semua sekali, 18 inci sport rim. Okay, sporing semua masih original lagi. So saya tunjukkan macam mana condition dia. Absolute, eh. So boleh nampak absolute. Spek ada reverse camera, complete. Ini untuk bahagian belakang. Keliling saya tunjukkan. Okay, condition chart semua masih cantik, eh. So kalau boleh nampak, very nice condition. So ini bahagian kiri, eh. Kalau boleh nampak, so condition kereta sangat cantik. Saya akan tunjuk bahagian interior untuk kereta Honda Odyssey Absolute ni. Okay, so pada penggemar-penggemar Honda, so cepat grab kereta ni. So kita ada bagi special offer untuk korang, okay, sempena Hari Raya Aidilfitri yang bakal menjelma tiba nanti. So insyaAllah kita ada banyak unit, termasuk yang ni kita bagi special offer baru saja touchdown dekat kita punya showroom. Okay, so yang ni dia ada keyless entry, korang boleh nampak. Okay, so kita masuk, eh, untuk condition kereta ni. Saya boleh nampak semua overall condition masih cantik. So boleh nampak sini dia ada, okay, seat dia ada electric seat. Okay, very nice condition. Okay, seat pun masih tebal lagi macam kereta baru. So boleh nampak dekat sini. Okay, so dia ada bahagian tengah armrest besar, eh. So boleh nampak dekat situ. So kita tengok sikit apa features yang ada untuk kereta ni. So dia ada eco mode untuk jimatkan minyak. So dia ada dua power doors kiri dan kanan. Okay, boleh on off. Nanti saya tunjukkan. So ini ada Honda Sensing. Okay, yang ni full spec, eh. So lepas tu dia ada lane assist. Okay, active steering dia ada. So selepas tu dia ada juga VSC, Vehicle Stability Control, atau VSA, Vehicle Stability Assist. Okay, so inilah full spec, eh, untuk kereta ni. So selepas tu dia ada apa lagi? So dia ada auto cruise set sini. Okay, so dia ada multi-function steering. Okay, lane assist dia ada siap sini. Okay, so jadi kondisi kereta memang sangat cantik. Korang boleh tengok steering semua masih kemas lagi macam kereta baru. Okay, meter panel yang baru. Okay, okay guys, kita masuk bahagian dalam untuk kereta ni. Okay, so dia ada original touchscreen monitor, push start button. Okay, so shift around the gear. So ada shifter kat sini, auto. Okay, so complete condition, eh. Kita appreciate condition kereta ni, memang sangat cantik. So dia punya dashboard semua masih kemas lagi macam kereta baru. Okay, ini untuk bahagian atas. Okay, kita tengok sikit lampu. Okay, so lampu semua masih cantik, kemas lagi. Ha, dia punya ni, eh. Kita lebih pada condition. Boleh tengok bumbung atas semua bersih lagi. Kita tak ada for sure, tak ada bau rokok, eh. So no problem, no issue. Okay, so seat semua masih tebal macam kita baru. Dia adalah semi leather seat trim. Okay, dengan kemasan dia dekat sini. Korang boleh nampak stitching dia warna apa nama, silver. So sangat-sangat kemas, sangat cantik. So the previous owner memang jaga kereta. Korang boleh nampak dia punya dia punya ni semua compartment dia semua jaga lagi, memang cantik lagi, kemas. So power supply dia kat sini, power outlet ada sampai depan dan juga ada kat bahagian belakang. So console box, console box tu semua ada, eh, kat sini. Kau tak payah risau, jangan pening-pening kepala, datang daripada Jepun dah ada dah. Ha, kemas, nampak kurang calar, eh. Saya berani cakap kurang calar. So maksud dia previous owner memang jagalah kereta, compartment dia bersih, eh.
Saya sini dah pilih kereta ni. So don't worry, kondisi kereta yang baik, grade yang baik. So saya nak bagi korang tengok dulu puas-puas. Siapa penggemar-penggemar Honda, ini dia Honda Odyssey Absolute. Okay, so tahun 2017 khas saya bawakan khas untuk korang. So macam tadi saya tunjuk features dia, saya akan tunjuk juga untuk bahagian second row. Okay, untuk second row kereta ni, nampak kemas lagi kan, seat semua cantik lagi. So saya akan tunjuk nanti sebahagian second row pula untuk korang. Okay, so jom kita pergi ke bahagian second row untuk kita tengok lebih lanjut tentang condition kereta ni. Okay guys, so kita buka sekarang untuk power door. Dia ada dua power doors, kiri dan kanan. So boleh nampak condition kereta, seat dia semua masih cantik guys. Untuk ini untuk second row. So dia boleh adjust kat sini. Dia ada footrest. Okay, saya dah buka tadi, saya dah tunjukkan. At least korang nampak macam mana footrest. Okay, so seat memang tebal macam kereta baru, macam sofa ya guys. Okay, so boleh nampak ini bahagian belakang kereta ni, semua cantik lagi. So compartment dia, dia punya bahagian poket-poket semua cantik lagi ya. So tak ada yang sengit-sengit, tak ada yang lembik, semua korang boleh nampak. Very nice condition. So korang boleh nampak saya bagi totally, korang boleh nampak clearly. Okay, so untuk kereta ni bahagian second row. Okay, so bahagian yang sebelah sini, kanan dan kiri semua tebal lagi. Okay, seat dia semua tebal lagi. So ini daripada bahagian belakang second row. Kita boleh nampak view untuk bahagian hadapan kereta ni. Ha, so nampak compartment-compartment dia, console box dia semua kurang calar. Okay, so kita akan tunjuk juga nanti untuk bahagian belakang kereta ni. Okay, so bumbung semua cantik, tebal lagi. Okay, so ini power door dia. Okay, function untuk dua power doors, kiri kanan. Okay, so kita akan tengok sikit nanti untuk bahagian belakang kereta ni macam mana. Okay, so very nice, absolute. Okay, kita tengok sikit, kita buka sikit macam mana. So korang boleh nampak sini sangat sangat kurang calar untuk si bahagian belakang. Kalau orang tu kasar, so bahagian belakang ni akan teruk. Okay, so dia akan keluar masuk barang kan. So korang boleh nampak sini calar sangat kurang. Okay, korang kena rebut peluang untuk dapat kereta Honda Odyssey ni sebab condition betul-betul cantik guys. Ini belum recon lagi ini adalah original condition, baru sampai, baru touchdown saja. Kita nak bagi korang rasa macam mana atau feel duduk kereta ni, korang boleh nampak macam mana condition yang asal daripada Jepun. Okay, so boleh nampak dekat sini. So compartment-compartment semua masih cantik lagi, kurang calar. So seat saya dah turunkan tadi, so kita boleh naikkan balik lah kalau korang nak naikkan. So boleh tarik semua sekali and then boleh adjust lah sebenarnya. Okay, so ruang atau kapasiti untuk bahagian belakang sangat-sangat luas. Okay, korang boleh nampak sendiri. Okay, so bahagian atas kurang calar. Okay, kurang-kurang calar, sangat kurang. So ni original, saya akan buat balik semula untuk anda. Ini bahagian boot belakang. Okay, so boot belakang. Okay, insyaAllah. So pada siapa yang berminat nak cari kereta Honda Odyssey tahun 2017, 2018 dan juga 2019, saya dah ada ready stock untuk korang. Don't worry, be happy. So kita ada stock untuk warna white colour, okay, blue colour juga, dark blue, dan juga warna hitam, khas untuk penggemar-penggemar Honda Odyssey. So apa tunggu lagi, so kita akan bagi special untuk korang, special offer dan juga condition yang cantik untuk korang. Okay, so pada siapa yang berminat bolehlah roger saya. So kita nak bagi apa penerangan lebih lanjut tentang kereta dan boleh test drive juga, tak ada masalah. Okay, terima kasih, assalamualaikum.